Ha, assalamualaikum. Alo alo hai. Awak studio ada segmen baru iaitu Kasih Up, di mana kita akan review gig, event, merchandise atau album baru. Untuk kali ini kita ada event, kita ada gig KL Hip Hop Festival pada 14/12, di mana siapa artis-artis yang akan join, kau kena follow video-video aku. Sebelum tu, jangan lupa subscribe ataupun follow IG aku. Okey, sekali lagi, Kasih Up. Hai, kami Tag Gang. Aku Chico. Aku MZ. And I'm Limas. Aku Frio. Kami adalah Tag Gang. Kami adalah satu movement yang berasal daripada Shah Alam dan juga Subang. Walaupun kita baru dalam industri ni, but we don't give a fuck. Kita akan main apa yang kita main, kita akan buat apa yang kita buat, kita akan buat apa yang kita suka, dan kami harap korang pun suka. The reason kami buat Tag Gang is sebab kami ingin menubuhkan satu movement berdasarkan family. Kalau kau adalah salah seorang daripada Tag Gang, kau adalah family kami. So we are all family. This is Tag Gang. This is the ideology of Tag Gang. Kita semua buat sama-sama, kita jatuh sama-sama, kita bangun sama-sama. Yeah, and shout out to Abed in LA. Abed, yo. Yeah. See you in LA. And thank you to Be Seeing Live. Belum habis lagi. Belum pergi. Belum pergi. Tak ada lah. Cerita lah. Oh, cerita dulu. Okay. Sorry ya. First time dulu. Okay. So, the components yang menghidupkan Tag Gang is I am the second in command in Tag Gang. They call me Chico. Aku adalah Chicano. That's my style. I'm a thug. If you look out to me, you are looking for trouble, man. So this is Chico. So you don't mess with Tag Gang, you don't mess with Chico, yo. This is me. Hey, I'm YMZ daripada Subang Jaya. I'm part of Tag Gang. I'm originally a rocker but now dah convert into a rapper. Yeah, convert. Okay. This is my friend. And I'm Ilimas. Basically, nama aku daripada nama asal aku Azmi Mazlan. Tapi aku just tukar sikit je. So aku still belajar lagi. Nak dijadikan cerita, masa belajar tu aku dapat opportunity lah nak rap. Then bila aku hantar kat member aku, dia dapat tengok aku rap and dia kata, kau nak join lah satu movement ni. So aku pun join dorang lah, Tag Gang. So shout out to dorang lah sebab bagi aku peluang ni. Okay, aku Frio. Nama ni aku dapat daripada bos aku lah. Sebab dia nampak aku punya karakter ni macam santai kan. Sebab Frio ni pun santai dalam bahasa Spanish, tak silap aku. Sebab aku pun santai, hidup aku memang santai, chill. So tak sedih pun. Cuma hidup kita hidup santai, low-key. Kita low-key. So aku masuk Tag Gang ni pun sebab tak sengaja lah. So tiba-tiba dapat. Aku memang minat sebab benda ni pun buat atas minat kan. Tak boleh nak cakap apa kan. Dah habis. Yeah, so this is the component that makes Tag Gang. Tapi kita ada kita punya tag boss, the head honcho, Abed. He's in LA. He's the one who's coordinating everything in the Tag Gang. He's the one who's coordinating the movement. Shout out to Abed. He's in LA. Let's hope he's back in Malaysia soon for the show. Kita orang punya ideology adalah Tag Gang. Everybody is unique. Everybody has their own decision. Everybody has their own mind. So inilah kita yang kita nak cuba satukan, bahawa walaupun kita berbeza, we can still be family, yo. Macam saya sendiri, ideologi yang mempengaruhi saya ialah Chicano, Latin rap, Mexican. So saya cuba bawakan apa-apa yang saya rasa di dalam lagu saya. Saya more to feeling. So the rapper yang saya look up to is of course Tupac, he's the man. And of course rap god Eminem, Ice Cube. Dan rapper daripada Malaysia yang betul-betul saya minati is Malik. He knows what he's doing.
he's the best. Yo, yeah, damn, Mr. General. Yeah, Tech Gang ni is like macam a collective rappers. Yeah. Dikumpulkan untuk menjadikan satu movement. Di combinekan oleh Chico dengan Abed. Yeah, diorang yang find out kan this idea. Diorang yang buatkan Tech Gang and AC Records. And I don't know where I come from. Tiba-tiba terjumpa dengan Chico. Everything is fit. Yeah, everything is fit. And now semuanya align. Yeah. Tiba. Alright. Macam aku just more to modern fashion lah. Like macam mana budak-budak pakai sekarang lah. And aku dibesarkan dengan Eminem untuk luar negara. Memang daripada dulu aku minat Eminem. Then aku kalau dekat dalam negara, aku membesar dengan lagu Too Fat lah. So tak memang itu paling cerita lain unik sikit. Paling aku banyak dengar itulah kan. Dah buat macam mana kan. Aku mainstream lah. Then tu je aku. Tech Gang ni is a family. Aku pun came out of nowhere kan. Sebab aku sebenarnya lepak-lepak skatepark apa semua, skate semua. Itulah fashion aku, gaya aku. Dia betul tu, dia convert betul. Aku daripada Jiwang aku masuk hip hop. Sebab tu aku punya, aku idolize gila Behead. Shout out Behead. Tu aku suka scene underground macam Kim Jahat kan. Aku banyak ikut style-style diorang lah, cara-cara diorang semua kan. Kalau macam kat luar pula pun aku still suka scene underground. Like macam Puya, Playboy Zombie, kalau korang kenal lah. We had our first show dengan Malaysian Hustler. Shout out to Malaysian Hustler dengan MET sebab invite us for the showcase, hip hop showcase untuk hip hop festival diorang. That was Tech Gang punya first appearance on stage. And then kita dapat interview dengan Bernama. That was really cool thing. YMZ mencarut live. You should go and see it on YouTube. Kalau korang nak tengok orang mencarut on live television, search Bernama ataupun search AC Records punya page, dan korang akan dapat YMZ mencarut live. Okay. Siapa pernah buat ni? Yeah, that's one of the sweetest moment. But untuk jayakan movement ni, bukan semua benda indah lah. Kita pernah kena reject dengan big label bila kita nak produce, nak bagi demo lagu kita. Sebab the reason why we think Tech Gang will be successful is sebab kita bagi peluang pada orang-orang yang tak diberi peluang. So kalau korang adalah antara-antara orang yang tak diberi peluang, you want to write, you want to die with us, come on, we allow you to come to Tech Gang. This is us. Walaupun kita baru, tapi kita boleh naik sama-sama. Kita bangkit sama-sama, kita jatuh sama-sama, kita buat semua benda sama-sama. Yo. So, MZ, anything to say? Nothing else, I guess. Okay. Kau nak shout out kat siapa-siapa? No. So, pada sesiapa yang rasa diorang nak ride dengan kita tapi korang tak nak commit, don't fuck with us, man. Yeah, ini bukan benda main-main, yo. Kalau korang nak berjaya, kita sama-sama berjaya. Tapi kalau korang rasa macam korang nak fuck with us, you're messing with the wrong guy. Yeah, so we would like to have a shout out to Bising Live for having us here. Yeah. Nico G Entertainment, Awad Studio. Yeah. Nanti korang boleh saksikan kita orang di KL Hip Hop Festival 2019. Time 14 Disember 2019 ni. Bermula start pukul 4 petang. Location dia dekat UDGKL at Ruang Think City. And boleh dapatkan tiket di ticketapps.com.my. Yeah. Okay. So jangan lupa saksikan kita orang. Kasih up.